Buku Surat ke-14, 第十四页 ,Tema 1, 第一个主题 ,Harmoni sentiasa, Harmoni sentiasa, 经常保持和谐，经常保持和谐。Tulis jawapan, tulis jawapan, 写上答案，写上答案。Kelas bimbingan kerafdangan, kelas bimbingan kerafdangan。好，小朋友们，让我们来看一下这些生字的意思。Class bimbingan 就是指导课程，怎么样的指导课程呢？就是 craft档案，手工指导课程，手工指导课程，那也就是兴趣班，教导小朋友们呢怎么样做手工的这个课程啦。Class bimbingan craft 档案 percuma 免费的哦，这、就是免费的。Activity musim cuti sekolah，activity musim cuti sekolah。好，小朋友们 ,activity 是活动 ,musim 是季节。什么样的季节呢？那就是学校假期的一段时间。musim 呢就是指一段时间，季节也就是一段时间。整个短语的意思呢就是学校假期活动。好，小朋友们，现在你们看到的呢是一张这个 poster, 也就是海报。哦，这张海报呢是贴在这个学校的这个布告栏。Papan kenyataan. Ini merupakan poster yang ditempelkan pada papan kenyataan sekolah. 好，小朋友们，这是什么东西呢？啊，这是一张海报，这是一张贴在学校布告栏的海报。Poster ini adalah tentang kelas bimbingan kerafdangan percuma yang akan diadakan pada musim cuti sekolah.Poster ini adalah tentang kelas bimbingan kerafdangan percuma yang akan diadakan pada musim cuti sekolah. 好，这张海报呢是有关于将在学校假期举办的免费手工指导班。好，这张海报呢是有关于将在学校假期举办的免费手工指导班。好，我们来看一下哦。Ini merupakan 就是这是。Poster 就是海报 ,Poster 呢是海报 ,Ditempelkan 就是贴在、哦、被贴在 ,Pada 就是在哪里呢 ?Papan kenyataan,Papan kenyataan, 布告栏 ,Tarik, 日期 ,15 hari bulan December 2021, 好，日期呢是几月几号呢 ?2021 年12月15号。好，再来 masa 时间 ,masa 是时间。8:30 hingga 11:30 pagi。好，时间呢是从早上8:30至11:30。时间是从早上8:30至11:30。Tempat, 地点 ,Pusat Community Dhammasutra, Pusat Community Dhammasutra。好，地点呢是在丝绸花园的社区中心，地点呢是在丝绸花园的社区中心，所以这海报呢很可能会贴在学校，因为呢是鼓励这个学生们参加嘛，但是呢这个地点呢却是在这个社区中心。 Terbuka kepada murid sekolah rendah Terbuka kepada murid sekolah rendah 公开给小学生参加。Terhad kepada 40 orang peserta sahaja. Terhad kepada 40 orang peserta sahaja. 只限40人参加. Daftar segera sementara tempat masih ada. Daftar segera sementara tempat masih ada. Sementara 呢是当或者是暂时。暂时还有空位的时候呢请马上报名。暂时还有空位的时候呢请马上报名。好，小朋友们、哦、这一边呢有这个双语对照，你们自己看吧。Pertanyaan dan pendaftaran 这个是询问，还有就是报名。如果参赛者呢有什么样的询问或者是想要报名呢，就要联络谁啊？ Puan Rohaya， 有什么疑问或者是想要报名就要联络这个 Puan Rohaya，然后这个呢是电话号码。好，小朋友们啊，这个是双语对照，刚刚老师已经解释了哈。那你们有时间呢
可以自己稍微看多一次。好，接下来呢，我们有五个问题，那我们要一个一个回答。哦，老师呢会提供你们答案。Soalan pertama, 第一个问题， Kelas bimbingan kraftangan percuma terbuka kepada siapa? Kelas bimbingan kraftangan percuma terbuka kepada siapa? 这个免费的手工指导班开放给谁参加？这个免费的手工指导班开放给谁参加？Kelas bimbingan kraftangan percuma terbuka kepada murid sekolah rendah. Kelas bimbingan kraftangan percuma terbuka kepada murid sekolah rendah. 好，所以呢，这一个免费的手工指导班呢，是公开给小学生参加。这一个免费的手工指导班呢，是公开给小学生参加。Soalan kedua, 第二题。Di manakah kelas bimbingan itu diadakan? Di manakah kelas bimbingan itu diadakan? 好，这个指导班是在哪里举行的呢？指导班是在哪里举行的呢？ Kelas bimbingan itu diadakan di pusat komuniti Taman Sutra. Kelas bimbingan itu diadakan di pusat komuniti Taman Sutra. 这个指导班呢，是在丝绸花园的社区中心举办的，指导班是在丝绸花园的社区中心举办的。Soalan ketiga, 第三题， Berapa lamakah kelas bimbingan itu diadakan? Berapa lamakah kelas bimbingan itu diadakan? 指导班会进行多长的时间？指导班会进行多长的时间？ Kelas bimbingan itu diadakan selama 3 jam.Kelas bimbingan itu diadakan selama 3 jam. 指导班会进行三个小时。指导班会进行三个小时。Soalan keempat, 第四题。Kakak Chun Han mahu menyertai kelas bimbingan itu, tetapi tidak berjaya. Mengapa? Kakak Chun Han mahu menyertai kelas bimbingan itu, tetapi tidak berjaya. Mengapa?好，这个俊汉的姐姐呢，她想要参加这一个指导班，但是不成功，就是没办法参加啊。Tidak berjaya 就是不成功，没办法参加。为什么呢？啊，小朋友们，你们想一想，因为它只是开放给谁啊？ Murid sekolah rendah。好，我们来看， Kakak Chun Han mahu menyertai kelas bimbingan itu tetapi tidak berjaya.Kerana dia bukan seorang murid sekolah rendah. 好，俊汉的姐姐呢，想要参加指导班，但是不成功，也就是不能参加。因为什么呢？因为她不是一名小学生。Soalan kelima, 第五题。Mengapakah kelas bimbingan itu diadakan pada musim cuti sekolah? Soalan kelima, 第五题。Mengapakah kelas bimbingan itu diadakan pada musim cuti sekolah?为什么这个指导班呢会在假期间举行呢？为什么这个指导班会在假期间举行呢？好，这个呢是 KBUT 的问题哦，这个需要思考的。然后呢，课文里头呢是找不到答案的，所以需要靠小朋友们呢自己多思考，好不好？ Pada waktu persekolahan, murid-murid sibuk dengan kelas tambahan dan tidak sempat menyertai aktiviti seperti ini.Pada waktu persekolahan, 上学上课的期间、哦、上课上学的期间叫做 waktu persekolahan. 在上课上学的期间呢 ,murid-murid sibuk dengan kelas tambahan. Murid-murid sibuk dengan kelas tambahan. 学生们呢都忙于补习班或者是课后班。Tidak sempat menyertai 就是没时间参加 Aktiviti seperti ini Aktiviti seperti ini 就是类似这样的活动。所以在上课上学期间呢，学生们啊都忙于课后班，没有时间可以参加类似这样子的活动，没有时间能够参与类似的活动。好，小朋友们，今天我们的课文朗读就到这里结束啦，谢谢大家。